masih lagi bersama dengan rancangan Bersama Yang Berhormat. Bersama Yang Berhormat Encik Adam Sumiru, Adik Dewan Undangan Negeri Tanjung Puteri, yang berbual dengan saya petang ini berkaitan dengan perancangan-perancangan juga kawasan Dun Tanjung Puteri ini. Sekolah dah pun bermula ni, YB. Apa perancangan sekolah di kawasan Dun Tanjung Puteri ini? Saya di Tanjung Puteri sebenarnya, Encik Malik, daripada awal dulu saya memang tak bolehlah tengok ni apa, kalau dapat tahu sekolah tu macam ianya tak popular di Tanjung Puteri ni. Kalau sekolah di Tanjung Puteri, kalau orang tanya dan sekolah tu dia kata tak popular ataupun tak tahu di mana, saya merasa diri saya macam bersalah. Jadi saya telah tubuhkan awalnya satu perancangan agar setiap sekolah mesti ada kelab selain daripada kelab-kelab yang mereka ada, kelab media.